Persican mami. Okey. Yeay. Butter. Persican mami. Macam mana tu orang tiga? Ya. Ya. Nah, Persican mami. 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 Kau kan cuma dulu mami ambil gambar dulu. Ni kau minum ni. Mami. Minum dulu biar. MC lah kok. Burinya kami dah. Ya. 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 Marah pula. Ya. Ya. Penentuan jantina. Ini dia penentuan jantina. Satu-satu lah kan? Uh-huh. Ini menentukan jantina kah ini? Ya, menentukan jantina. Jangan kesini. Bro, mami, mami. Mana mami? Mana mami? Kita tengok mami. Mana mami? Mana mami? Mana mami? Mana mami? Kita buat one by one lah. Ya, one by one ba. Barulah. Suami di sisi istri. Tiada jarum kah? Ah, tiada jarum. Ada jarum. Mau cari jarum. Gigit. Ya, aku mau jarum buat wajah. Ada. Tadi bundel kah? Iya. Atas sikit, atas sikit.
lagi kan ya. Oleh sebab semua pilih baby girl, saya pilih baby boy lah. Semua girl lah, wow. Semua girl lah, bagus lah. Yeah.